Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin Abu Bakar menolak tuduhan bahawa Kementerian Kesihatan mendiskriminasikan ibadah umrah apabila memutuskan untuk menggantung perjalanan bagi menunaikan ibadah berkenaan berkuat kuasa Sabtu ini. Tegas beliau, keputusan penggantungan itu dibuat berdasarkan data-data yang diperolehi pihaknya. Saya nak jelaskan di sini, ada tuduhan yang menyatakan bahawa ada tindakan pilih kasih hanya kepada pengembara yang kembali daripada Arab Saudi, jemaah umrah dan tempat lain dikecualikan tindakan. Saya nak bagi data pengembara positif COVID-19 ya, yang dikesan di pintu masuk antarabangsa pada minggu epidemiologi ke-52. Dalam bahasa mudah, minggu epidemiologi 52 adalah minggu terakhir tahun 2021. Minggu terakhir bulan Disember tahun 2021. Pada minggu tersebut, terdapat 1,842 kes positif yang dikesan di pintu masuk antarabangsa, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Daripada 1,842, 85% ataupun 1,558 adalah pengembara yang kembali daripada Arab Saudi. Yang kedua paling tinggi adalah pengembara yang kembali daripada Turki, 84. 1,558 Arab Saudi. Nombor dua, Turki, 84. Ketiga, Emirat Arab Bersatu, 50 kes. Keempat, United Kingdom, 47 kes. Ini adalah data yang telah pun dikemukakan kepada Jemaah Menteri semalam dalam satu taklimat yang telah diberikan oleh Tan Sri Ketua Pengarah Kesihatan, yang menunjukkan bahawa satu, kes positif COVID-19, tak kira varian, yang paling banyak yang kita kesan di pintu masuk antarabangsa, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, adalah pengembara yang kembali daripada Arab Saudi, jemaah umrah. Yang kedua, daripada kes-kes tersebut, varian Omicron paling banyak datang daripada pengembara yang kembali daripada Arab Saudi yang telah mengerjakan ibadah umrah. Itu fakta dia. Itulah sebab Kementerian Kesihatan Malaysia telah membuat keputusan untuk kita tangguhkan sementara sahaja ibadah umrah bagi kita memperlahankan penularan jangkitan COVID-19, terutamanya yang melibatkan varian Omicron.